Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Hari ini saya nak ajar cara membuat poster back to school menggunakan Canva. Tak lama lagi sekolah akan kembali dibuka. Jadi, mari kita belajar buat poster ringkas guna Canva. Baik, mula-mula dekat atas kanan tu, create a design. Cari poster. Okey, di sini poster saiz dia menegak. Jadi, saya akan pergi dekat belah kiri atas. Bahagian resize tu, saya cari saiz yang sesuai untuk poster. Saya akan buat poster bentuk landscape ya. Kalau anda ada saiz sendiri, anda just type and then copy and resize poster anda. Okey, kita nak buat background poster. Pergi dekat element, tema saya back to school. Type saja perkataan back to school dekat ruang search. Nanti keluar macam-macam bentuk background. Anda pilih saja yang mana sesuai dengan level poster anda lah. Macam saya ajar prasekolah, saya pilih gambar yang fancy-fancy sedikit. Okey, dah pilih tu kita adjust lah saiz. Pastikan nanti ada ruangan kita nak type perkataan. Back to school. Welcome back to school. Okey, tambah sikit. Tak nak nampak kosong sangat di bahagian bawah. Saya pilih gambar kanak-kanak. Gambar tu kita boleh flip supaya dia menghadaplah alat tulis. Saya adjust. Okey, boleh drag saja kotak tu. Nak enlarge ke ataupun nak bagi sama dengan gambar yang lain, kita adjust saja kotak tersebut. Okey, nak tambah perkataan ya, pergi dekat teks di sebelah kiri tu. Yang ni adalah template teks yang ada. Nanti kita just tukar saja wording. Kalau tak nak guna template ni, dekat bahagian atas tu boleh klik dan type perkataan anda sendiri. Okey, kalau terdouble klik ni keluar dua ni, pergi dekat delete. Bahagian atas tu ada gambar tong sampah. Okey, tukar balik ke perkataan. Saya poster saya dalam bahasa Melayu. Saya type selamat kembali ke prasekolah Arif. Simple saja poster saya ini sebab sekarang ni dah nak masuk bulan 11. Kali kedua lah. Macam nak buka sekolah seperti awal tahun kan. Saya create sendiri. Just welcome back lah my student. Selamat kembali ke prasekolah Arif. Okay, adjust nanti tulisan. Bagi center, gambar pun adjust supaya sama dengan gambar tiga orang kanak-kanak tu. Okey, nak tukar perkataan pun boleh ya. Pilih. Ada macam-macam jenis tulisan. Saya cari tulisan yang mudah dibaca lah. Sebaiknya jangan terlampau banyak sangat gambar. Poster ni yang penting perkataan, warna, mestilah menarik supaya dapat attract ataupun mudah orang nak membaca dan mencari maklumat. Okey, dekat atas tu kita boleh adjust ya baris. Kalau ada dua baris, kita boleh adjust nak rapat lagi ataupun nak jarakkan lagi. Okey, macam juga
jarak huruf-huruf tu, kita adjust saja macam tu. Okay, kita edit balik, adjust balik. Nak tukar warna, tengok anak panah tu, boleh tukar warna. Okay, letak perkataan tu di tengah-tengah sedikit. Okay, saya nak tambah sedikit aksesori di bawah sebab nampak kosong sangat. Saya type grass dekat elemen. Pilih ya. Ada macam-macam pilihan. Boleh try and error. Kita test ambil gambar pagar ni dulu. Tengok sesuai tak? Macam gelap kan? Kita cari gambar kedua pula. Gambar ada bunga-bunga. Jadi saya buanglah balik gambar pagar dan rumput tadi. Saya gantikan dengan gambar bunga-bunga. Okey, boleh duplicate ya. Dekat bahagian kiri atas tu duplicate saja. Kalau berlebihan boleh crop dan adjust kembali bagi sama saiz gambar di sebelah kanan dan kiri. Mudah sangat. Okey, untuk nampak lebih kepada kanak-kanak, saya cari glitter. Dekat sini ada banyak glitter. Ada juga yang sesuai untuk dijadikan background. Okay, tetapi disebabkan ini adalah poster back to school, kita tambah sikit-sikit ada color di bahagian atas supaya tak nampak boring. Dekat transparansi ni kalau nak bagi kabur pun boleh. Nak gelapkan pun boleh. Kalau nak lebih detail, pergi dekat bahagian adjust. Okay, saya adjust lagi gambar-gambar elemen tu. Okay, pada poster ni jangan lupa ya letak tarikh bila sekolah akan kembali dibuka. Okay, pergi dekat teks. Macam yang ni basic lah teks. Kena type sendiri. Kita tak guna template di bawah. Jadi murid-murid, anak murid saya akan mula bersekolah pada 31 Oktober. Tak lama aja lagi. So kita create lah satu poster untuk welcome back my student. Budak-budak pun tak sabar-sabar sangat nak ke sekolah. Setiap kali Google Meet tanya bila nak buka sekolah. Nak jumpa kawan-kawan dan cikgu. Okey, kita adjust jenis tulisan yang sesuai, yang mudah dibaca nanti. Boleh tukar juga warna. Okey, letak ke kiri atau ke kanan ikut ya. Saya letak di situ sebab kosong. Boleh adjust ya saiz perkataan tu, nak jarak ke, nak rapat ke, ikut terpulang. Anda dah boleh dah belajar buat sendiri poster.
anda boleh save salinan ni, hantar saja dekat syarikat percetakan. Jadi mereka hanya print saja. Jimat sikit kan kos, upah, bayar designer mereka. Okey, ini antara touch-up yang terakhir. Okey, kalau rasa dah berpuas hati, kita boleh save saja. Nak save tu dekat bahagian atas kanan. Save saja, boleh simpan dalam komputer anda. Ataupun anda boleh share terus ke Facebook, Instagram ataupun ke WhatsApp anda. Jadi bagaimana, mudahkan? Bolehlah anda cuba membuat poster kembali ke sekolah. Masih sempat lagi.